Untuk itu, kerajaan telah memutuskan untuk melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan, PKP. Dan individu yang menunggu di katil sementara luar jabatan itu merupakan pesakit yang disahkan positif COVID-19. Lepas kematian COVID-19 meningkat, kilang mayat dan keranda berdepan masalah untuk memenuhi permintaan. Kes tempatan 6,317 kes, iaitu 5,870 warga negara bersama dengan 92.9%. Mengambil kira pengumuman tersebut serta takwim persekolahan tahun 2020, KPM telah memutuskan bahawa semua sekolah termasuk kolej vokasional di bawah KPM di negeri-negeri terselibat akan ditutup. Nama saya Ahmad Sejudin daripada kelas 1 SBM API, ingin mendengarkan cara untuk mengukur banner kaliber. Q1 kita berapa? 6.5 tolak 1.5. Q3 8.5